guys go something part 2. Si lain ni lah kak. Min ni tang lain pekak. Nanti dapat. Nanti sempat. Ia lah kak si kau macam ni lah. Kalau orang lah mah. Dunia. Ya. Kau ngadok kau ini lah. Guys, oi, kote. Guys, hey le, wah ya, hey kak, mie ni tengah 90 sepat siom, apa wah, kole, bangga je, event dek tu. Unsubscribe deh cint. Hmm. Tengah hey kak, 90 sepat siwa, kole event dek tu. Tui hong tak main. A few moments later. Guys, apa yang kau lakukan? Cabai kita lindung, mak. Si kan kopi kat, si kan untuk kat. Nong ya, si kan. Kamu, kamu ini. Tapi lah. Saya angsin deh, kalau saya angsin deh, bang mam lah, kalau di dalam lagi lagi ya, ini saya nama, sekolah sing tuh di sini, ini saya cari baca lah, ini sini ya, ha, gol tu, sekarang gol tu tiap jam lah, kian ni cari baca, review kau lagi, hahaha, bang, hebat lagi. Eh, ini bang. Oi, Zabium. Oi, Zabium. Zabium ni. Bang ni. Bang ni. Oh, kita nak kena mana? Oi, si kau ni. Kena mesti sini. Oi, si kau ni. Si kau. Ah, hong sok, hong sok. Oi, hong dah. Kelana, oi. Oi, si kau tak mampu ni nak. Guys, hari tu ah, yai madara tu, minta dibangun semua. Yai call tu, yai. Yeah. Hey. Oi. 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 Hey, tu apa ini? Oi, 哎，阿姨，你我朋友。哎，这边弄呀？不，打扮。啥来劲？你来搞破坏米多？哎，我就是给你。来，撸起你。Guys, get know ya, 赶紧拿张钱，兄弟啊， unsubscribe 一个。 Kelaunolo. Oi, ini tangga ti loh yai. Like ti bangamin bangga. Dari mana? Eh, ki? Eh, payti. Oh, guys, itu ni. Kelau ki view. Bang, gimana? Lau ki view. Lulu. Oi. Hei, bangku. Hei, bangku. Hei, bangku. Ayo, bang gimana? Ayo, bang gimana? Bang gimana? Thế là càng không nhỉ? Yên kỹ tí ha.
你看是下的火天哪，你当还别讲，打打老我喽，老我，弄老的么？呼！啊！哎，够卡！哎，到我先。哎哎，别打呀！我老了，打打！哎，命对命一点，那丢呢？打我了！你别，落去嘛嘛 ，part five 啦嘛，挨啲，你见 part five 啦嘛 ，full video， 落去落去，平咁多萝卜，哎，我俾你几粒蚊，阿杜呀，杜哈，先不提嘅，等你嚟睇，先不提嘅，等你，杜哈，睇下我拉个牌嘢，先不讲，你睇下我咧，啊 ，a few minutes later。ก็หันมาที่ตรงตาจริงมาเล่นปันปีอย่างตัวอักตัวงาปันปีเดียวก็สุดจริงเซมป้าตัวที่สี่มั้งเซมปูป้าเนี่ยเหลือเตี้ยเต็มต้นตัวกี่เซมปูป้าแกใหญ่คงโอเคไม่มองไม่มองอันยังเกี่ยงไม่ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนให้ไว้หมดแชมพูปั้นนะแชมพูปั้นเอาไปอุ่นเลยจะนี่ไงถุงเว้ครับนี่ถุงไปเลยแชมพูปั้นไหนอ่ะตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ฮะนี่ตั้งหลายวันเนี่ยจริงๆที่ร้อยร้อยเซมปะมาจีรันเนี่ยโอ้ย guys เซมปะเลยตัวใหญ่ชิวิไปอยู่guys part three lompat ni part part three part three